Assalamualaikum, sekali lagi bersama dengan saya dalam YouTube, di mana kita nak buat satu rakaman, iaitu belajar tentang kemahiran yang kita minat lah, bagi orang yang berminat dalam bagi etikal, UCB, VCB, MCB, overload ataupun SPD dan sebagainya, macam mengenai kabel-kabel 1.5, 2.5 atau sebagainya aircon lah. Okay. Di sini kita nak lukis satu litar, iaitu dinamakan litar kontrol satu fasa, iaitu antara left dan neutral. Okay, iaitu motor basic saja, iaitu benda ni talian terus. Okay, pertama kita kena kenal simbol inilah. Kita lukis ni. Ini dipanggil MCB. Okey, yang ni neutral. Ini last. Kalau tengok ada pada TMB link cut off pada meter. Okay, contohlah dalam MCB ni ada banyak jenis. Ada 6M, 10M, 16, 20 dan 32M. Ada juga besar. Okay, 40M, 60M, 50M. Okay, ni okay, 60 ni okay, 6M, 6, 10, 16, 20, 32, 40, 60, 50. Okay, yang 6 ni boleh digunakan untuk lighting, lampu dan juga kipas. Sama juga seperti ini, sama. Okey, lampu dan kipas mengikut kehendak suruhjaya negara, iaitu ST lah. Siapa yang tahu, yang belajar pengiraan semula. Okey, 16 ni soket untuk 1 point saja, tapi kabel saiz 2.5M square. Ok, 20 pula 2 soket. Ok, iaitu bersaiz 2.5M square. Ok, kabel. Ok, yang ni pula boleh digunakan untuk isolator atau dipanggil MCB triple atau single pole. Okey, ia boleh untuk guna aircon. Okey, saiz kabel dia bukan ini ya, tapi 4mm aircon. 40 ni pula boleh digunakan untuk bahagian macam isu atau aircon per unit. Unit saja. Ada dalam buku akta bekalan peraturan. Peraturan yang kuning, kuning hitam. Okey, 60 ni pula boleh digunakan pada motor-motor yang besar seperti macam FAF atau exhaust fan. Sama juga macam ni, tapi tengok pada kW, iaitu kilowatt pada motor.
Okey, kalau anda rasa video ni bermanfaat pada anda semua, maksudnya anda fahamlah tentang SIS MCB ataupun dia punya point, segala ilmu yang ada ini, anda boleh skip dan saya akan skip anda semula. Sama-samalah kita mengambil ilmu, ya. Okey, ini adalah contoh dalam praktikal siapa yang belajar praktikal. Tentang soket, lampu, kipas, berapa amp, semua ada dalam bagian praktikal. Siapa yang belajar VCB ke atau ACB, itu dalam ada dalam apa bilik apa LV, low voltage, bagi sesiapa yang sudah ada competent Chasmi A1, UYT4 dan atas tu lah, atau BO B4 tu lah, untuk high voltage. Boleh belajar pada siapa yang ni lah berminat. So video ni hanya untuk sekadar pengurusan kepada anda semua. So sila subscribe anda. Saya dan saya akan take care anda semua. Okay, selamat petang. Assalamualaikum.